guys, kami di Sfablirit. Jadi teman-teman, kali ini kita akan buat mukbang. Okay, so kita ada ayam spicy Korean. Okay, dan ni sos dia, belum tuang lagi. Oop. Boleh nampak sikit dia. Okay. And then tteokbokki. Okay. So, yep. So, ini saya perkenalkan. Ni adik saya. Nama dia Nur pula. Rabeke Safia. Okay, korang boleh just call dia Safia. Okay. So, let's start. So, first, kejap. Kita... ayam. Okay, just then. Okay. Tak panas. Okay, so kita akan start. Okay. So, ni tada. Besar. Kita orang punya meja kecil je. So, korang jangan pelik lah. Kenapa macam kita punya muka ni tak ada. Okay, sekejap lah. Sabar. Oops. Okay, so sekarang okay, kita balik. Okay, so ni kuah dia. Okay, dah makan lah. Okay, baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Woi. Allah mahu baik yang nafimah. Okay, amin. Okay. So, jom minta. Wuih. Tak juga pedas. Tak juga pedas. Aku tarik dengan baju dulu. Kita akan spread. Splash like that. So, kau tengok ni. Wah. Tak pedas ke ni? Oops. Okay. So, jom makan. Oops. Ada yang good? Apa? Sedap. Okay. Jom try this. Gini rambut lagi. Gop. Coba. Okay, so sorry about sound tadi. Okay. Kita tak saus. Saus sikit. Sekejap. Enggak. Tak tahu dia pergi mana. Sedap gila. So ayam ni, siapa tinggal kat Perdition lah kan? Korang boleh beli ni dekat Saya TS. Okay. And then, kalau kat KL pula, tapi aku beli kat KL. Dia boleh dekat dengan hotel. Aku dah tahu tapi 5 bintang lah. Kakak. Sedap. Sangat. Tengah. Bapa suka kakak makan? Kakak. Sekejap, saya belum makan tteokbokki, so kita tunggu habis ni dulu, baru kita makan tteokbokki. Saya tak makan dah. Dia kepanasan, firm. Lampak-lampak. Penuh mulut. Tak boleh? Dia masuk tak pakai. Oops, sorry. Kalau tak pakai ni? Tak. Boleh nampak sikit lah kan? Kejap, saya ambil. Sekejap, ambil air dulu kejap. Ambil anu.
Mbak E dengan ambil mangkuk di tak ayu. Too spicy, guys. Too spicy, guys. Okay, pas dah. Okay, ambil. So, kak, sudah saya dia pergi ambil air. This is number 2. Oop. Tak sini. Okay. Satu. Thank you so much guys for 1.1k view of my cara buat tengah robot. Thank you so much. Siapa yang ada like tu, thank you so much yang so kalau boleh subscribe. Sebelum saya lanjut makan ni, subscribe, comment and like. Okay? Belum. Ni tak kunci ya. Okay. So ni water. Mana lagi satu? Wih, jaga. Jatuh ini. Okay. Biar jatuh situ. Aduh, kata sana sikit. Tak pergi boleh tak? Tak boleh. Tak pergi kita memang tak boleh. Spicy tu memang macam Korea. So mungkin ni sampai 10 minit atau 11 minit, 12 minit lah. So ayam ni aku dah pernah makan tapi aku tak buat video. So tu yang pelik. So kita akan review ni lah. So dalam dia ada 7. So aku rasa tak berbaloi korang beli benda ni. Sebab kalau aku tak silap, RM30 korang dapat 7. Kalau ini je.
Dengar saya di spine dong? Enggak. Oke, kalau kalian dengar, give a like. Oke? So, kali aku yang jangan satu banyak satu kayak video. Nah, lima butuh saya ada dua aja, tak apa. Sebab saya tak kisah pun. Okay? Tapi sekarang, siapa yang like tu, thank you so much. Udah siap. Jangan makan dua. Yang dah. Ajak kau, aku pergi ambil air dengan cuci. Ayam. Dalam dia begini. Okay, so sampai sini je video kita orang. Jangan lupa jangan lupa like, comment, share and subscribe video ni dan tekan notifikasi bell dekat sebelah dekat sebelah tu, sebelah subscribe tu. Cepat tekan. Oh, tak ending. Okay, dah, bye guys.